telepon kata sebuah premis di kondominium Tamarind, Sentul Timur Tower. Dan hasil serbuan kita telah menahan 5 lelaki Cina yang berumur dalam lingkungan 24 hingga 27 tahun. Dan kita telah merampas 3 buah laptop dan 15 buah handphone, yang mana di dalamnya mempunyai aktiviti perjudian online. Dan hasil siasatan yang awal yang dijalankan setakat ini, kita mendapati pertaruhan harian adalah sebanyak 20,000 RM. Dan kalau dikirakan satu bulan, maka jumlah pertaruhan untuk satu bulan sebanyak RM 600,000. Dan mereka ni mempunyai pelanggan sebanyak 3,000 orang. Jadi premis ni telah disewa sebanyak 3 bulan yang lalu dengan sewaan RM1,800. Difahamkan mereka sebelum ni beroperasi di kawasan lain, dan apabila mendapat sewaan yang murah di kawasan sini, maka telah berpindah ke sini.